Hello guys, bersama saya lagi dalam Alright No Pot Channel. MCA yang makin ditolak oleh masyarakat Cina. Ini nasihat pedas Lokman Adam terhadap MCA. Dan pada pandangan saya, MCA ini seakan-akan menjadi musuh dalam selimut. Kerana ya mereka tidak henti-henti menyerang komponen parti yang ada dalam kerajaan. Khususnya parti DAP. Ya Posting-posting yang mereka buat, terutamanya juga presiden mereka sendiri ya terus-menerus menyerang kerajaan menyerang uh, KWSB kononnya mengalami kerugian uh, kerugian besar dan sebagainya. Sedangkan KWSP sendiri telah pun mengesahkan ya mereka tidak mengalami kerugian. Menteri Keuangan 2 mengesahkan tidak ada kerugian. Jadi apa sebenarnya motif yang cuba dibuat oleh pemimpin-pemimpin MC ini? Adakah mereka begitu terdesak sekali untuk kelihatan kekal relevan? Yang nyata MCA telah pun ditolak oleh masyarakat Cina. Jadi apa komen, apa nasihat daripada Lokman Adam? Ayuh kita tonton bersama video ini sahabat-sahabat semua. Jadi tanpa buang masa, uh, sekali lagi mari kita tonton kata-kata Lokman Adam. Jika ikutkan pemikiran dan hasrat Presiden MCA ini, Memanglah perkara ni nampak penting untuk MCA eh? Bagi mereka memenangi lebih banyak kursi Dapat mengelakkan MCA dari terus hilang Relevansi dalam lanskap politik negara Saya setuju sangat Tetapi macam mana Saya katakan tadi eh? Kena ukur baju di badan sendiri Terlebih dahulu Secara jujurnya hasrat MCA dilihat sukar untuk dipenuhi terutamanya dalam konteks situasi politik semasa dan kedudukan MCI yang dilihat amat lemah pilihan raya yang lepas saya nak beritahu 97% masyarakat China mengundi Pakatan Harapan eh? 97% 90% masyarakat India mengundi Pakatan Harapan MCI harus sedar sejarah telah menunjukkan kekuatan MCI banyak bergantung pada kerjasama dengan AMNO termasuk undi orang Melayu. Keputusan PRU 15 pun MCA hanya menang dua kursi parlimen dan tujuh kursi DUN. Sekaligus membuktikan penurunan drastik sokongan rakyat. Keadaan ini sangat jelas dan ia menunjukkan MCA sudah kehilangan majoriti undi masyarakat Cina yang kini dilihat beralih kepada Pakatan Harapan hasad MCA untuk mengukuhkan kuasa politik dengan bergantung pada undi Cina adalah strategi yang hampir mustahil tuan-tuan eh? tanpa perubahan struktur atau ideologi parti kalau nak harap dengan Wee Ka Siong duk serang kerajaan perpaduan setiap hari ni saya cakap terus terang lah ya? jangan mimpilah nak tambah sokongan masyarakat Cina pada pandangan saya MCA harus reform dasar MCA yang dilihat fokus mata-mata kepada masyarakat Cina tanpa membawa naratif baru sering menjadi punca pengundi kaum lain dan komuniti bandar menolak parti itu dan dalam konteks kerajaan perpaduan sekiranya MCA berkeras bertanding di semua kerusi yang dikendaki ia juga akan mencetuskan konflik besar antara parti komponen dalam kerajaan perpaduan khususnya dengan kawan-kawan DAP bagi saya isu tuntutan kursi Seterusnya se, se, Sepatutnya eh, Dibawa uh, Kepada Apa ni Kepada majlis presiden Terlebih dahulu eh. uh, Kita tak boleh bertanding Sesama sendiri Bila kita dah berada di dalam Satu kerajaan kan. Dan kita sudah ada mutual understanding Kalau tempat tu dimenangi oleh DAP Maka selepas ini pun dia lah yang akan bertanding. Kalau tempat tu dimenangi oleh MCA, maka selepas ini pun MCA lah yang akan bertanding ataupun BM. Kan? Ha. jujurnya lah, eh, kalau MCA nak juga eh, teruskan hasrat dia eh, bertanding di semua kursi-kursi Cina lah contohnya. Eh. Saya cadangkan eh, MCA bertanding lah atas tiket MCA eh? Cuba nasib Bertanding bersendirian Buktikan eh, Kepada kita semua Bahawa MCA sudah mendapat Balik sokongan Rakyat khususnya masyarakat Cina Tak payah bertanding Kat Aitam tu, tu kursi Melayu Tak payah bertanding dekat uh, Tanjung Piai eh? Itu kursi Melayu Bagi balik kat UMNO kursi tu Bertanding kat Bukit Bintang Bertanding kat Seputih eh? Bertanding di kawasan-kawasan Chinese ha. Tapi Tak bolehlah bertanding atas tiket BN Sebab BN akan bekerjasama dengan Pakatan Harapan eh? So kalau nak bertanding Kena bertanding atas tiket Parti dia ha. Bertanding atas tiket MCA Langkah berani ni akan menjadi ujian Sama ada pengaruh MCA masih kukuh atau hanya bergantung pada struktur lama gabungan. Ha. Apa Apa-apapun keputusan ini memerlukan persediaan rapi. Ha. Ha, termasuklah reformasi dalaman parti serta strategi penjenama-penjenamaan semula yang boleh menarik semua golongan masyarakat, bukan hanya pengundi Cina. Kalau boleh buat ini, kalau dia yakin dia boleh dapat undi lebih banyak daripada Pakatan Harapan, Eh, undi masyarakat China silakan ha, bertanding atas tiket MCA macam dia buat di Balakong ha, tapi jangan sampai Nasib yang menimpa MCA di Balakong itu Akan menimpa MCA dalam peliraya yang akan datang Itu je lah nasihat saya Okey, ada soalan lain? Okey, Datuk Dengar khabar uh, Razman Zakaria telah direhatkan Dari jawatan Pesuruhjaya Pasperak pada pandangan Datuk Direhat atau dikenakan Tindakan disiplin Bagi saya baguslah Kalau dia direhatkan Kalau dikenakan tindakan disiplin pun Lagi baik kan? Tapi apakan daya Itulah pas tuan-tuan ha? Kalau perempuan Mereka boleh lagi kompromi Kerana memfitnah kan? Tapi si Razman ni laki-laki Ha, orang pihak kata Mananya mahu yuk kan? Ha, nah. So mahu tak mahu Kenalah rehat kan? Ha. Bagi saya si Razman Kira bernasib baik lah eh? Ha. Ini kerana dia direhatkan Untuk satu jawatan saja, Iaitu Pesuruh Jaya Pas Perak Sekurang-kurangnya dia masih ada lagi jawatan lain Seperti Timbalan Pengurusi Perikatan Nasional Negeri Perak ha. Ketua Pemangkang Dun Perak Dan Adun Gunung Semanggul ha. Lepas pun mungkin sudah buat kira-kira tuan-tuan Si Razman ni banyak track record fitnah Kalau sangkut satu Ada dua eh, Atau dua eh, ah, Jenuh lah eh. Dia orang nak collect pula duit jihad Ataupun tabung jihad nak bayar Sama fitnah ni tuan-tuan ah, -tuan. Jalan terbaik Replace dia Rehatkan dia Pada pandangan saya lah Si Razman ni memang sudah jadi satu liability besar kepada PAS kalau mereka tidak lakukan sesuatu tak razman tak mustahil kes seperti ini seperti si Mastura ni akan berulang bezanya si Razman dengan si Mastura ni adalah si Razman ini pandai memfitnah cakap ikut sedap mulut saja tapi dalam masa yang sama pandai pula minta maaf kan? Cuma setakat ni bernasib baik lah Kerana tidak diminta untuk bayar ganti rugi Kerana fitnah... Kita pun hairan eh, tuan -tuan, eh. Macam manalah PAS boleh biarkan Orang yang kuat fitnah seperti Razman ni eh. Patutnya Razman ni dah dinobatkan sebagai Pesuruh jaya fitnah ha, Bukan pesuruh jaya PAS tuan -tuan, eh. Pesuruh jaya fitnah kebangsaan ha, Yalah, sudah beberapa kali dia fitnah eh? Dah jadi macam SOP politik PAS pula Baru-baru ni si Razman telah mengaitkan Menteri Belia dan Sukat Hanayu tuan-tuan eh, Dia fitnah Hanayu kata Hanayu ni eh, Anak kepada pengasas kumpulan YTL Corporation <laughs> Mana idea dia dapat saya pun tak tahulah ha, Dia kata anak YTL Takut kena saman tu minta maaf tuan-tuan Masihkan tuan-tuan ingat dalam tempoh yang singkat Beliau telah memfitnah Menteri Besar Perak juga Datuk Seri Syarani Muhammad Kan Kemudian Menteri Perumahan dan Kerajaan Tempatan Nga Komen eh? Dan yang terbaru Anayu kena Malu tuan-tuan eh? -tuan. Seorang pesuruhjaya, pesuruhjaya sebuah parti yang kononnya Parti Islam eh? Menjadikan fitnah sebagai senjata politik Dan secara terang berselindung di sebalik imej Islam untuk halalkan fitnah. Ini ha, Ni bukankah perilaku seorang pemimpin yang menyunjung nilai-nilai Islam. Baguslah kalau dia direhatkan tuan-tuan. Kalau boleh rehatkan juga ah ha, post-post lain yang beliau pegang sekarang ni. Ha, kita bukan takut pada dia eh tapi kita rasa malu eh dengan apa yang beliau telah lakukan. Ha, malu tuan-tuan kepada orang yang bukan Islam. Eh jadi kesimpulannya pada Razman ni Kamu tak perlu tunggu lama-lama Kalau rasa bertanggungjawab Lepaskanlah saja jawatan Timbalan Pengurusi Perikatan Nasional Negeri Perak eh? Ketua Pembangkang Dun Perak eh? Biar tinggal eh? Adun Gunung Semanggul tu Kalau tidak dia nak ambil gaji Bagaimana mana tuan-tuan eh? Yang tu biar bagi dia simpan sekarang pesunjaya PAS Perak yang baru Ialah naik Presiden PAS uh, Datuk Haji Idris Ahmad So serah semua pada dia eh, Senang Okay ada soalan lain Okay Dato' Isu apa ni KWSP ni dilihat jadi Favorite pembangkang lah untuk menyerang kerajaan Tapi baru-baru ni Dividen KWSP ni Diumumkan 6.3% Tertinggi sejak 2017 yeah. Tak sikit komen Datuk Ya yeah, betul Pengumuman kadar dividen tinggi oleh KWSP bagi tahun kewangan 2024 membuktikan bahawa institusi tersebut berjaya menunaikan fungsinya dengan baik dan efektif sebagai nadi simpanan usia tua ataupun selepas bersara. Pada saya, kadar pulangan dividen tertinggi diberikan sejak 2017 tu menunjukkan ia mampu menjana pulangan lebih baik berbanding platform simpanan lain termasuklah bank. Saya juga melihat peningkatan kadar dividen ini akan meningkatkan keyakinan pencarum terhadap KWSP sebagai badan pengurusan simpanan para pekerja di Malaysia. Kalau dilihat dari segi hasil pencapaian positif ni tuan-tuan eh. Iaitu peningkatan kadar dividen ni. Faktor utama yang menyumbang kepada pencapaian ini adalah pasaran ekuiti di Malaysia yang meningkat 12.7% serta pasaran ekuiti seluruh dunia yang naik 17%. Selain itu, kadar pertumbuhan 5.1% keluaran dalam negara kasar KDNK turut menjadi faktor bersama ke arah pencapaian positif ni. Sebab itulah faktor-faktor yang saya sebutkan ni telah menjadi penyebab dividen KWSP naik daripada hanya 5.5% tahun 2023 kepada 6.3% bagi tahun 2024. Ya. Berbalik pada jumlah agihan pula kadar dividen 6.3% ni, jumlah agihan untuk simpanan konvensional adalah sebanyak 63.05 bilion. Manakala untuk simpanan syariah adalah sebanyak 10.19 bilion Ini menjadikan jumlah keseluruhan agihan 2024 sebanyak 73.24 bilion Banyak tu eh, jumlah yang diagihkan kepada pencarum Apa yang saya lihat dan meneliti perkembangan ini Bermula tahun lepas, KWSP mengasingkan simpanan konvensional dan simpanan syariah supaya setiap dana itu boleh diuruskan dengan cara tersendiri. di sini KWSP boleh membuat strategi berasingan eh, dan berlainan mengikut pasaran aset yang ada di dalam kedua-dua dana tersebut. itulah sasaran KWSP untuk jangka masa panjang iaitu kadar dividen lebih kurang sama. Dari tahun ke tahun mungkin berbeza tetapi secara ke kebetulan tahun ini sama tak semestinya kadar dividen itu akan sama untuk tahun depan jika tanya saya mengenai prospek dividen bagi tahun 2025 saya lihat KWSP tak boleh menjangkakan kadar dividen dengan tepat kerana ia bergantung kepada beberapa cabaran dari segi risiko geopolitik serta risiko perdagangan antarabangsa termasuklah yang akan dilaksanakan oleh Amerika Syarikat kesimpulannya pada pandangan saya prestasi KWSP berada dalam keadaan baik ini kerana aset di bawah pengurusan KWSP pada tahun 2024 meningkat kepada 1.25 trilion. Peningkatan sebanyak 10% tahun ke tahun dan kadar pertumbuhan jangka masa panjang pada 8.5% ke tahun uh, bagi tempoh 2 dekad eh? ok, ada soalan lain? kawan-kawan okay. kat rumah tak ada yang nak tanya soalan? ok, soalan selanjutnya Dato. MP Macang iaitu Wan Faisal buat hal lagi Kali ni beliau persoal agihan dividen KWSP guna hampir semua pendapatan 2024 Komen Datuk berkaitan perkara ini Si jagon lagi ha. Ada je yang tak kena eh, di mata beliau eh. Bagi dividen tinggi pun salah Bagi dividen rendah lagi salah kan? ha. umum Bagi dividen cecah 73.24 bilion pun salah Walaupun rata-rata penganalisis ekonomi menyambut baik Kenaikan dividen KWSP ni eh? 6.3% eh, sangat tinggi banyak membantu meningkatkan tahap kesediaan persaraan rakyat Malaysia dalam jangka masa panjang eh. lain pula si jagoan ni punya pemikiran tu kan eh, carilah isu lain eh, yang lebih relevan dan boleh diterima ini kebaikan untuk pencarum pun dia petikai eh. mungkin target dia dividend akan rendah disebabkan KWSP rugi besar berlabuh di MHB Ha, ni ini otak orang yang singkat tu kan. Eh? Padahal pelaburan di MHB tu pun untung. 100 lebih juta. Ha? Eh? Last-last KWSP untung dan tunjukkan prestasi cemerlang hingga dapat berikan agihan dividen sampai 6.3%. Jadi pada jagon ni, eh, beli SP ni guna duit pencarut. So apa masalahnya? Kalau KWSP tak beri dividen yang tinggi kepada pencarum kan? Atau kepada rakyat kan? Kau sakit hati kenapa? Kan? Sebab nama kerajaan Madani jadi harum Dan fitnah kamu berkaitan dengan MHB gagal Tak menjadi kan? Orang boleh berfikir Kan? Kalau cerita kamu kan? Pembelian saham MHB ni Merugikan dan sebagainya ni Orang percaya Kan? dan orang termakan tiba-tiba pula di, uh, dividen KWSP ni boleh bagi paling tinggi semenjak 2017 eh? Ha. itu pun orang boleh fikir bahawa apa yang kamu fitnah berkaitan dengan KWSP adalah tidak benar adalah ha. dari skandal eh, ha. cita duit kemudian ke layang eh, ha. dalam parlimen eh, ha. kemudian di SP lagi laporan World Bank last-last nak tunggang isu dividen KWSP BSP. Kesimpulannya sudah-sudahlah merepek Eh dan cari publicity murahan. Tak payahlah nak terpaling ekonomi lebih daripada ahli ekonomi. tahulah eh Gian nak cakap selepas digantung nak bulan ni. Tapi berpadepadalah eh. Simpan sikit kebodohan tu. Eh kalau rasa high ah biru ya. Ah, eh. Okey ada lagi soalan lain okay, Datuk. Uh, Boleh Datuk jelaskan serba Sedikit berkaitan RUU Perkhidmatan Parlimen Okey Rang Undang-Undang Perkhidmatan Parlimen 2025 akan dibentangkan Bagi bacaan kali kedua eh, Kalau tak silap saya suah Pada pandangan saya dengan Pembentangan rang undang-undang ini Selepas diluluskan Kelak ia memberikan kematangan Kepada sistem demokrasi negara dengan membuka ruang kepada Parlimen untuk lebih bebas dalam melaksanakan tugas dan tanggungjawab dia Selain itu juga, eh, ianya memberikan ketetapan atau petanda eh, tentang kematangan proses demokrasi eh, dalam negara ini Parlimen ini, tuan-tuan, mercu tanda kebebasan bersuara ahli Parlimen tetapi tidak boleh terlalu terikat dengan proses perkhidmatan awam secara menyeluruh itu disebut uh, rang undang-undang yang akan dibentangkan esok Yang ditentukannya perlukan dukungan 2 per 3 ahli parlimen uh, Kalau 2 per 3 sokong, maka rang undang-undang ini akan dapat diluluskan uh, RUU Perkhidmatan Parlimen 2025 ini antara lain bertujuan menubuhkan Perkhidmatan Parlimen yang menjadi suatu perkhidmatan berasingan daripada perkhidmatan awam dibentangkan bagi bacaan kali pertama di Dewan Rakyat pada 24 Februari lepas selepas Akta Perkhidmatan Parlimen 1966 dimasukkan pada tahun 1992 RUU itu membuka lembaran baru bagi memperkukuh institusi Parlimen sekaligus membuktikan agenda kerajaan madani untuk melaksanakan reformasi institusi dengan pengasingan kuasa antara eksekutif legislatif dan juga kehakiman sedang berjalan dengan baik sejak akta itu dimasukkan tuan-tuan, parlimen diletakkan di bawah jabatan Perdana Menteri dan terdapat menteri yang mengawasi ataupun menyelia pergerakan serta pentadbiran parlimen kesimpulannya, kefahaman penjawat awam mengenai RUU ini perlu dipertingkatkan dan dijelaskan dengan sebaik mungkin supaya mereka menyedari bahawa kematangan sistem demokrasi negara semakin berkembang dan mengalami reformasi seperti mana yang cuba dilakukan oleh uh, Jabatan Perdana Menteri di bawah pimpinan Datuk Seri Azalina Osman eh, yang menjaga soal hak ehwal undang-undang dan reformasi institusi Okey, kawan-kawan kat rumah ni tak ada apa yang nak tanya ke? Semua okey?